I bukan seorang yang kuat agama. I tak sembahyang lima waktu dulu. Cuma sembahyang Jumaat je. Ni cakap betul-betul. But I like to learn from senior. Bang, macam mana you buat ni? Macam mana you ada perasaan nak sembahyang lima waktu? Okay bro, dah 17 tahun. And then sekarang you buat apa lepas you resign? Sekarang I venture into takaful. Okay. Dengan syarikat Bomford Capital, tapi in takaful part kita division panggil kumpulan Bomford. So we ni which is purely on takaful. About one year. So apa yang you adapt culture cabin crew kat sini? Ada ke? Ada. Ada. Culture cabin crew taught me a lot lah. I believe everybody. So if you pick up very nice, very well. So I believe in you must stay humble. It's not like whenever you have certain title or certain weight to carry, you mustn't carry the air. No. Kita tengok banyak I paling admire Sultan Perak sebenarnya. I pernah serve dia sekali je dalam kapal. Dia masuk, he were alone. He came on board and I asked him, Yama Mulia, may I get you anything to drink or what? Dia cakap, no Syarul. He look at my eye and my name tag. He look properly. He mention my name properly. Usually orang suruh nak sebut nama I tau. Syarul, Syarufti. So then after that dia datang kat I, dia cakap, just give me a bottle of water. Small bottle of water. I bagi and then just to, yang awak mulia just tidur. Dia tidur 14 jam tu London flight. Sampai-sampai he just freshen up. Dia tak makan apa. Dia bangun, dah siap semua nak keluar. He came to me, he himself as a royalty, came to me and show his hand and shook my hand. Thank you very much for the great service, Syarul. It is one thing that I really learn a lot. And one of the VVIPs yang I admire, Tan Sri Arumugam. Bukan Datuk Arumugam tau, Tan Sri Arumugam. Dia not that tall, not that middle size and then long hair a bit. I believe we were talking quite sometimes. He a very generous person. He travel with kita punya apa CCM and different kind of food. Semua yang berbeza masa sampai daripada ex London tengok apa benda lah checklist ni tebal betul kan. Buah must be sweet lah, exotic fruit lah and so on. Everything are totally different. So he very humble. I think he holds more than 10 private listed company. Some of the companies that listed out in NYSE. So and he yet carry himself very well, very very well. Even Tan Sri Vincent Tan, kita tengok diorang macam mana, diorang ni kaya raya yet still very very humble. They can be very nice, talk to you in a nice manner, came to you, even talk to you. Even kita punya Agong kan, masa tu he was Tengku Mahkota pun cakap dengan gaya biasa kan. I managed to serve juga, managed to meet and take picture with our Tuanku Permaisuri and also very humble. So from there you learn how can this successful and having a title kind of person can be such a humble person. Why not you carry the same thing? We are nobody kan, why must we carry certain character? Kita bukannya ada bodyguard ke apa so on. So pick up benda macam tu, you try to humble and I like to mix around. I believe everybody deserve to have a chance to talk to anyone. So I always try to maintain myself as mix with everybody. Okay, apa lagi yang you rindu sangat bila you left airline ni? I rindu kawan-kawan lah sebenarnya. Kawan-kawan macam bila okay macam kita pergi Madina. Let's see lah Zarul, besok breakfast pukul berapa? Kan? Ataupun jom subuh sekali. Jom kita pergi sama-sama. And then I belajar dengan Jamal Bak Tungkul JBT. I bukan seorang yang kuat agama. I tak sembahyang lima waktu dulu. Cuma sembahyang Jumaat je. Ni cakap betul-betul. But I like to learn from senior. Bang, macam mana you buat ni? Macam mana you ada perasaan nak sembahyang lima waktu? Dia selalu cakap, Syarul, awak berdoa je. Doa supaya awak nak terima iman. Then I belajar macam mana, apa tu baki,
nak angkat jenazah. Dulu saya takut dengan jenazah, saya takut dengan mayat. Tapi dia cakap dengan saya, Syarul, first yang ajar saya, LS Yunus, I think dia dah berhenti lama. I think you kenal Yunus kan. So dia cakap dengan saya, kejar jenazah tu, angkat. Kau angkat je. First time it was dekat in Mekah. It was long time ago. My first time pergi. You dapat, I tak tahu, takut. And that particular first time ever I buat umrah tu, I dapat cium ajar aswad. I tak tahu benda tu apa benda. So I, my mom selalu ajar agama. I tak pandai baca Quran. Dia akan ajar I Romanize. So I kena, apa semua I kena hafazan, based on hafazan. So my sembahyang semua I ikut hafal. So lama I fikir, apa yang nak dalam hidup ni? Agama tak pandai, sembahyang pun tak nak. So I learn from all the seniors lah. But Jamal Pak Tungkul, the one that touch my heart. Betul. Bila you cakap pasal tu, ramai masyarakat, tak semua, tapi ramainya, kebanyakannya mengatakan kerja pramugari, pramugara, you know, very dedah dengan you know, serve arak dan betul. Yes. Apa pandangan you dengan kerja? Pandangan saya, ramai IFS, ramai senior crew, dia orang sembahyang ikut waktu. Kan kita ada peredaran waktu, check dengan pilots and so on. Tapi saya yang sengaja lari-lari. Saya macam, tak apa lah, nanti-nanti lah. Sembahyang kat bilik lah. Lepas tu, you penat, you tidur, you tak sembahyang. So, one of the reason I berhenti, I nak cuba. Alhamdulillah sampai sekarang, I tak berhenti tahajud. I think ni kawan-kawan, you kena ingat lah. Tahajud ni salah satu benda yang, sembahyang sunat yang paling di, paling afdal lah sebenarnya, yang selepas lima waktu kan. So I try lah, I try myself. Why I resign? I tak cakap Malaysia Airlines tak bagus, best, sangat best lah. I rindu kawan-kawan macam tu lah, kerja kebaikan. Apa tu raudah, tak tahu sembahyang dengan siapa. First kali dengan Mr. Jason Statham, Kamaruzaman Ali. Kita pun tak tahu masuk Madinah apa benda ni, orang berebut. Kita sembahyang sini, kenapa berebut ni lah. Kita pun sembahyang, betul tu bawa muazzil kali. Tanyalah Pak Arab sebelah tu, why everybody keep on, you know, try to, masa tu dia tak letak partition tu tau. Everybody is like try to get themselves into this particular carpet. That gentleman told me, it's raudah, dia cakap. Kita pun tak tahu raudah, oh ya yeah, kan. Balik-balik Google lah. Then I always encourage my friend yang mana tak pernah pergi Madinah tu, every time, eh jom kita pergi raudah. Apa raudah? InsyaAllah doa you termakbul. Tapi seronok bila my experience last first Madinah was orang dah habis balik untuk balik daripada musim haji. So kita ambil few batch yang last. So Madinah kosong kan. Raudah tu macam selapang-lapangnya untuk kita. The best experience lah. Hari Raya 17 tahun you kerja berapa Hari Raya you dapat? Okay, I dulu memang tak pernah apply cuti. To be honest, eh, kesian juga kawan-kawan kita kerja MAS. Apply cuti kadang tak dapat. Okay, memang you join, memang dah tahu dah. Memang cuti-cuti ni bukanlah satu benda yang okay kan. Tak senang dapat. Tapi I tak pernah apply, because I believe rezeki. You dapat, Tak dapat. Tapi I pernah kerja time raya kan. Selalu tak pernah lah first day hari raya. Selalu macam second day hari raya. Pernah in London, first day hari raya. And Mumbai. Malam raya dekat London. Pernah. Itu dua tiga kali dah. Tapi most of the time I tak pernah apply cuti. Mesti dia bagi I mungkin petang tu baru pergi flight, ataupun arrival dah dah belum nak raya lagi, masih sempat. So, I tak pernah apply cuti. Throughout my life, I tak pernah ambil MC. I tak pernah ambil emergency leave. Alhamdulillah lah, I tak minta sakit. Tak pernah hospitalized. So I okay lah, working masa tu okay. So yelah. Selalunya macam itulah, dia bagi kita maybe tengah hari pergi flight on the first day raya kan. Me myself also tengah hari first day raya pergi Osaka. Dan aku seorang pula yang beraya. Tapi best, kita sampai dekat Osaka, semua jom kita raya, celebrate dengan Garul kan. Dengan sushi, dengan rendang. So campur sekali sushi dengan rendang dekat betul. Osaka. Experience lah kan. Experience betul. So, cerita sikit, mungkin you nak bagi tahu pasal Bonford Capital ni. Mungkin ada orang kat luar sana mungkin nak tahu takaful tu apa. Mungkin dalam seminit dua. Takaful, sebenarnya I tak pernah tahu apa takaful. First kali yang buat I tersentuh takaful masa first kita punya MCO. Masa tu pandemic just happened. Then I stay at home alone. My wife is in Singapore 6 months with my son. My son masa baru umur sebulan lebih kan. So I tanya diri I, apa yang nak?
I nak ketenangan sebenarnya. I memang betul orang kata kejar duit ke apa ke. Actually it's not matter of money that much. Masa tu I fikir I nak satu benda yang tak pernah explore. Dulu I tak suka perkataan takaful. I benci perkataan takaful, hibah, I tak tahu. So I ambil lesen diam-diam. Masa I pun cuba belajar sikit-sikit. Few of our colleague yang mana nak join takaful tanya I macam mana insurance and so on. So and then I nak spreadkan kalau boleh kepada orang ramai. Fahamkan apa maksud? Apa syariah? Kenapa orang nak takaful? Apa tu surplus yang orang tak pernah dengar? Apa tu? Kenapa banyak company-company sekarang tekankan pasal takaful? Pasal antara orang kita yang orang Islam ramai yang masih tak tahu perbezaan konvensional dan takaful yang mana ikut syarak dengan syariah. So itu one of the reasons I nak spread this good awareness. Even I met many of other companies and diorang membangunkan takaful pada I, I takkan locate. Ilmu ni kita share. So dengan Bonfort Capital, Bonfort Capital keluarkan satu company nama Kumpulan Bonfort. And I believe kenapa tak kita keep on spreading. Orang tak tahu, orang kata tak kenal maka tak cinta. Orang tanya apa yang kerja? I nak build a career actually. I nak career, I nak progress. I tak kejar pangkat tapi I nak kejar kejayaan. Maksudnya macam mana you nak ada good follower? How are you going to have a very good partners or few other partners yang growing? It's all hard work lah. And you need to have a lot of passion, patient and skill. Okay. Ni baru terlintas. 2014, you know, MH370, MH17. MH370. You ada batchmate ke rakan ada, yang rapat dengan you? Kaum baik, Rin Hassan. I think Rin Hassan is one of the person yang orang ramai suka lah. Humble, handsome, baik. So dia cakap macam ni, Syarul, aku nak honeymoon dengan bini aku dekat Paris, dia cakap. Bila? Sebelum dia meninggal tu. Sebelum that? Betul-betul dalam few months atau few weeks tu, dia cakap aku nak honeymoon pergi Paris, dia cakap. Then balik daripada Paris, dia ada bawa wife dia dengan anak dia pergi I think Lexus Hibiscus, something like that lah. So one day he called me, Syarul, aku ada Beijing 777, dia cakap. Kita masa tu rating 380, kita ada license 777, but priority is priority is if you roster for 380, you memang 380, tak boleh nak kacau yang lain kan, masa tu kan. So dia cakap, tapi ada satu slot, Syarul, Beijing ni 777, dia cakap. Ni demi Allah, I pun cakap, Rin, aku nak flight ni, nak fly dengan kau. Dah lama kita tak fly sekali. So dia cakap, cubalah request. I pun call Nanta. I call, hi, Madam Nanta, I ada standby lah nak request dengan you. Selalunya I request, apa flight ada pun I pergi. Daily flight, Indian run. Because my wife always taught me, jangan fikir tempat, fikir kerjaya, fikir duit, rezeki, dia cakap. Even my wife selalu buat Canton. Dia kata, you pergi balik Canton dapat RM200. Apa you nak fikir-fikir? Dia cakap, sama juga kerja penat, dia cakap. So I pun cakap, nantar, dia cakap, sorry lah Syarul, your priority is A380 punya standby. And somehow or other it falls on your second day, dia cakap. So cakap, tolong lah ma'am, I nak fly dengan my good friend, dia cakap. Dia, I pun ada lesen 777, dia cakap. Dia, sorry Syarul, your priority is still A380, dia cakap. Masa tu standby you memang, and then kalau first day dah kena call up pun, nanti orang tengok, orang cakap apa, kenapa you pergi flight lain sedangkan you punya standby is A380. So every time I tell you, Zarul, who is my best friend? Actually before my wife is my mother. I akan cakap my mom, I call my mom, I jumpa my mother, I cakap, mom, I cuba request Beijing, tak dapat. Mom cakap, kenapa nak pergi Beijing? I dah lama tak fly 777, mom. I takut license tu nak kena buat recurrent and so on. Dia cakap, tak apa, dia cakap, Syarul, you kena percaya dengan rezeki, dia cakap. Kalau itu bukan flight you, bukan, dia cakap. I tak tahu, Zarul, I tengah tidur malam tu. Pukul 2 lebih pagi, my good friend, Mas Juliana, she call. Apa terkejut, siapa call lah pagi ni? I dah standby pukul 6 pagi. Syarul, kau tahu tak, flight MH370, flight apa tu, MH pergi Beijing, dia cakap, yang kau request flight tu tak dapat tu, dia cakap, flight tu hilang, dia cakap. You tak terkejut? I cakap, kenapa? I cakap, itu I cakap, Zarul, dalam hati I,
No. I trust my friend. I really trust Malaysia Airlines pilot, cabin crew. Yeah. They are well versed. They are very efficient. And if there is a hijackers pun, insyaAllah boleh lagi. Yang macam flight Melbourne at one time kan, ada hijackers and all that. So, I rasa, Rin kuat ni, Rin kaki gym dalam hati I lah. Tak mungkin. I tak percaya. Tak apalah, semua sebelum petang tu. Yes. Ni nanti jumpalah kat mana-mana kan. Nanti landed lah kat mana-mana. Betul. I kena call up pergi Bangkok night stop. Orang selalu looking forward for Bangkok night stop, makanan apa. I kena call up dengan leading stewardess Dayang. I ingat Dayang, then after that dia panggil, I pergi kerja. I tengok ada yang pilots berhenti 24 hours. Ada cabin crew yang menangis-nangis dekat depan kita di CCRC. Yeah. Tak nak pergi flight, passenger cancel flights. And I dengar hari tu je beratus flight cancel. Banyak yang tak pergi flight. Haywire. And then they call for volunteers to assist with passengers and so on. Every day you go to KLIA, media is everywhere. It's like very sad ni moment lah. You nampak the downfall of Malaysia Airlines that time, it is not Malaysia Airlines fault. For me, it is not. Yang I memang percaya sampai hari ni lah. So then tak sangka. Mungkin ada tangan tersembunyi. Ya, yeah, mungkin lah. Yes. Ini speculate yes, kita tak banyak cerita. Tak berani nak cakap banyak lah. Yes. Kan. MH17. Empat bulan tu arwah Syazana dia ajak keluar. Dia dengan my good friend Carmen Low. You kenal Carmen Low? Carmen, jomlah pergi keluar. Jomlah. Asyik ajak keluar. Masa tu I dah mula involved with insurance. So I selalu pun keluar jumpa kawan-kawan, klien and so on. I cakap dia, tak apalah. I cakap, I busy lah. So my friend cakap, you asyik-asyik cakap busy. Dia cakap, jomlah spend time dengan kita. Tak tahu, asyik ajak tak keluar. Dia cakap, I dengan my good friend Chazana, jom. I cakap, I busy. Siapa sangka, you got dekat, I was in London. Dapat balik-balik, dapat tahu. 4 jam beza dia, I think dalam few hours ni. You baru sampai London masa tu? Sampai KL. Maknanya, oh, sampai KL? Yes, sampai KL. I mean, dia orang belakang you lah, maybe. Kan? I rasanya, kita beza ada few hours kan, kan? Tak sampai berapa jam pun, I think 2 jam. So, last contact with them, masa tu I cakap dengan, dia tu, next, kau balik ke London, kita jumpa. Ha, dia cakap. Ni yang Carmen cakap. So, and then, yelah, janji nak jumpa. End up, siapa sangka dengar-dengar, kena tembak and kan, terkejut eh. Tapi ingat tak yang tsunami tahun 2004? Baru fly juga. Baru fly, then my friend from China call, don't you know that your flight, your country hit with tsunami? Macam pernah dengar, tsunami ni apa lah? What is tsunami? Masa tu pun scary kan? Scary, ya. Dia kena dekat Japan kan? Sendai itu. Kan? She staying in Sendai, kena dekat dia juga. So, actually, Malaysia has taught us a lot of experience and suka-duka. Suka-duka kan sebenarnya kan? Kalau you nak fikir balik semua benda kan, satu kita malam. Kita menang best cabin star. Oh, 7 times in a row kan? And we are part of it. Alhamdulillah masa tu memang time-time join tu memang from bow tie with apa ni panggil kain songket kan. I still kept it tau. A380 datang kan masa tu One World. I remember One I World. Kena represent One World punya masa tu. It was cabin crew international day. You jadi one of the model kan. Bukan international, yang sebelum tu they launch the One World. Yes. Dengan so, stewardess ramai-ramai. So, actually Malaysia Airlines is one of the best company lah to work with. And despite orang nak cakap apa, orang tak tahu apa yang frontliners facing kan. Apa yang we deal, apa yang kekurangan jus, kurang air, kurang apa kan. Kadang-kadang sedih. Ya, betul. Meal dah dikurangkan, tukar catering. Itu yang benda yang hiccup yang orang tak nampak, yang beyond our control. Kacang pun kita terpaksa catu. Yes, itu je. Actually, Malaysia Airlines is still the best company and the best environment to work with lah. Then kru-kru pun boleh dia katakan, bukan saya nak tinggi nak angkat diorang, tapi cabin crew campak mana-mana pun dia boleh hidup. Yes, insyaAllah boleh. InsyaAllah lah. Rajin. Even tengok you sekarang dah berjaya. Mudah-mudahan. Dah, orang kata.
Oh, you pernah mengajar juga kan? Yes, I memang passion. Yes. Bakal-bakal cabin crew. Cuma cerita sikit masa tu. Masa tu memang kita ingat nak buat makeover program saja, because banyak yang makeover tu macam mana? Makeover dari segi apa tu? Okay, some of them they don't even know. Masa kita belajar grooming, kita tahu okay, we wearing our tie is supposed to be half of our buckle, and then if you wearing is a classic jacket, how many buttons you have to button and one unbutton, kan? So and then okay, itu benda-benda basic lah, and then table manners, and then way of talking. Eye contact, many people still lacking of it. Some people bayar mahal-mahal kan. So I punya intention that time memang dengan my used to be my good friend lah, orang kata so our intention is just to do a makeover program for people yang memang lack of confidence, can't speak English very well, not no proper pronunciation. And so what is our ultimate goal is to make over them, instead of maybe makeup tak betul, ajar dia baik-baik, yang mungkin bulu hidung terkeluar macam mana nak buat kan. Benda-benda yang simple sebenarnya. So benda yang simple, tapi tak sangka benda tu tiba-tiba dia tukar modul sini, tukar sini, tukar sana, dan jadi satu benda yang menipu-nipu-nipu orang. Bukan kata dia menipu ke tak, tapi yang siapa yang pernah join tahulah maksudnya. If you charge this price, follow this price. Do not simply diam-diam adding here, adding there. Bila orang rasa tertipu, nama-nama yang baik yang create something good become the bad apples. Okey lah, kita tak payah sentuh lah pasal tu kan. Yeah. Tapi you ada pengalaman buat mengajar makeover. Macam mana taught people nak bercakap, eye contact, everything. So okay, lagi ada apa-apa lagi yang you nak share, yang you rasa you boleh share dengan our viewers hari ni pasal cabin crew? Follow lah kita punya. Okay, one his YouTube channel, he is very well known, Zaru Umbrella. Masa kecil-kecil, I think masa sekolah dah lagu Umbrella dah ada kan, Kuban dah, Umbrella dah ada kan, lama. So and then how can a person from a singer still flying and sing, active in acting, and then now with his passion of YouTube channel, it's like everybody love YouTube kan, and how can he still maintain to be humble? And somehow or other 40 plus years old now, 49? Oh, still looking good maintain. This is how Malaysia Airlines taught people to have a very good orang kata character lah, head to toe lah kalau boleh, and then pembersih ke apa ke. Dan yeah, tengok you sendiri luar dalam daripada tak semangat. I learn from you. Betul. Sembayang, kena even, cuba. Even me myself also. Daripada bila kita sembahyang rongak-rongak, bila kita jumpa Kaabah. Yes, you are saying. Kita rasa yes, macam. Bila kita jauh sikit, kita pergi Madinah pula dapat flight kan. Yes. Benda-benda tu banyak mengubah saya jugalah. Dari segi batin, dari segi rohaniah. Betul. Dari segi pembawakan diri dan kita punya perwatakan, pergaulan dengan manusia, sama manusia. Never say never and it's never too late. Sometimes kita tak tahu bila kita nak berubah, tapi pada I lah. Because kalau ikut kalender Islam, tahun ni I dah 39 tahun. Tapi ikut Gregorian, I 36 tahun. Kalau I tak berubah masa umur 40, I takut satu hari I akan jadi tumbang ambing. So I niat setiap kali belajar dengan JPT, I akan I implement orang lain. Kau nak ikut tak pergi tengok baki? Apa baki tu tak tahu. I bawa few of IFS yang tak pernah datang Madinah, tak pernah masuk Rawda, masuk. I bawa my friend. Satu hari tu memang satu, memang Allah tunjukkan kebesaran dia. I bawa my good friend, come kita pergi tengok Rawda. Macam mana kita beratur, tunggu-tunggu, diorang tak pernah datang, tak pernah dapat. So ada yang tak pernah masuk Rawda. I mencari, jom tunggu-tunggu. Tak tahu sama rather, from far ahead tu, sebelah makam Nabi, yang cleaner sana, yang dia tolong bagi Al-Quran untuk orang untuk baca, dan orang dah habis pas balik, yang mana set on that Rawda punya apa carpet. Then from ni my friend pun, he until today he still remember, dia cakap, orang tu panggil you, kamu Indonesian guy. Macam siapa dia panggil lah, kawan I ke? Maksud dia cakap, bukan kamu, dia cakap. Saya macam, siapa dipanggil lah? Aku macam malu lah, dia panggil siapa lah? Kamu yang itu. Lepas tu, kenapa saya? Ya kamu, mari sini. Tak nak, kita tunggu queue kan, nak pergi depan kan. Panggil. Saya cakap dengan kawan saya, Ku Abi. Abi, dia panggil awak lah. Saya ke? Dia cakap,
bukan kamu. Okay, saya. Sama ada one of the Arabs tengah duduk tu tengah baca Quran, dia terus tutup Quran dia, dia tengok di Indonesian guy, dia macam angguk-angguk je macam ni. Dan dia pun terus bangun Indonesian guy, ah sini ada kosong, sini. Siapa tahu situ nak kosong? I sorang-sorang dapat pergi sana. Kawan I semua terkejut. I pun duduk sana ni, I apa tahu. I tak nak berebut. Asal I dapat satu solat dua rakaat pun jadi. I nak minta kalau boleh kawan I pula replace tempat I. Itu je I nak semua orang rasa. Maksudnya, tapi alhamdulillah lepas 2 tahun I keep on doa, I dapat anak. I one time ingat apa tau, I ingat I mandul. Serius. Dapat apa yang nak dapat, alhamdulillah dapat. Alhamdulillah. Okeylah. Okay, all the best to you. Thank you, Zarul. Semoga terus berjaya dan sukses dengan kejayaan baru dekat Takaful Benford Capital ni. Dan terima kasih kepada anda yang menonton. Dan semoga perkongsian Zarul ini dapat memberi sedikit manfaat kepada kita dengan apa yang dia cerita tadi. Banyak sebenarnya benda-benda yang kita boleh jadikan tauladan. Tiba-tiba tauladan. Follow lah ni handsome boy ni. Kepada yang belum subscribe, sudi-sudi kan. Subscribe. Kalau malah nak subscribe, mungkin you suka dengan video ni, suka dengan Syarul Lutfi, bagi like. Ah, banyak. Hari-hari you ada, I tengok you punya channel, you should learn from each and every different person. You should learn. MAS ni banyak talented people yang you mungkin you boleh belajar banyak. Okay, itu saja untuk video kali ini. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum.